panggil marker, penanda. So kebanyakan penanda marker paintball kan, dia paintball ni lain pada airsoft. Airsoft macam sepang betul. Kita walaupun suka airsoft, tapi airsoft ni kerajaan tak approve kita pakai paintball. Airsoft nampak sangat betul kan. Jadi bila paintball ni dia mesti ada hopper. Yang ni nanti keluar kat dekat dekat sikit. Dia dah masuk dah ni, kami akan masukkan terus. Jadi jangan buka lah. Sebab kalau buka, kalau longgar, terkabur kat bawah, tak boleh kutip dah. Sebab kalau kutip, dia punya pellet tu masuk dan ni dia rosak. Okay? Jadi tak boleh kutip, yang dah jatuh. Jadi pastikan dia sentiasa ketat dan halakan ke bawah. Sekurang-kurangnya, kalau pegang sini, sambil masa jalan, dia tak boleh jatuh ke bawah. Okay, jadi bila marker, dia akan ada barrel lah. Lepas tu dia ada canister dia. And then the main body. Okay, dekat barrel ni, dia ada barrel sock. Dia panggil barrel sock atau barrel plug. Untuk lah tu. Atau condom. Barrel condom, orang panggil. Okay. Sentiasa pastikan dia berada di tempatnya. Tunggu sampai masa kata barrel socks off. Baru boleh off. Kata ni. Okay, barrel socks off. Remove lah. Okay. Bila habis game dia, masa bila habis game, game dah over ke apa, masa akan cakap barrel socks on. Cepat masukkan balik. Ini yang buat dulu. Sebab kita gunakan ni safety. Sebab kita takut kita tertembak. Kalau kita tengah jalan-jalan kan, kan. Jadi pastikan ni sentiasa ada on. Bila off, tunggu masa cakap. Okay, lepas tu safety pin. Tengah mata dia ada safety pin. Tengah mata dia dah rosak. Sekarang ni dalam keadaan yang tak boleh tembak. Mana boleh? Otak kau. Kat sini dia boleh push pada. Dia tekan ni. Batang kecil ni. Sini dia boleh tembak. Jadi bila holding marker, mana-mana law, kalau siapa yang masuk polis ke askar, dia akan ajar kalau belum dia bersedia nak menembak ke apa, halakan ke bawah dan tangan jauh daripada picu. Pegang macam ni. Jangan pegang ni sebab sensitif sangat. Sikit dah, jari, mula hujung jari je. Okay. Jadi, pastikan dia macam ni. So, ada sebarang soalan? Okay. Setiap game kita akan bagi game pertama mana kita akan bagi 50. Game kedua akan bagi 50 biji. Dan game terakhir kita akan bagi 100. Game terakhir tu kita main ambush. Oh, kita akan main di sana. Kita akan main sana. Jadi kita akan hantar satu tim dulu ke jalan yang nak kena ambush. Ataupun kita boleh main cara lain. Terpulang kalau rasa nak cuba game ni. You know that your enemy is coming. Dia tak tahu kat mana. Ataupun you boleh cuba satu benda, satu game lain. Kita tengoklah kalau kerana saya tak pasti saya ada bawa pelet lebih untuk saya sendiri. Kalau tak, kita boleh buat macam ni. Saya lepaskan mungkin 2-3 orang je kat situ. Kita cari lah orang ni. Okay. Set and destroy. Tapi kalau kena tembak, mungkin ada more than Marshall yang main. Kalau Marshall dah habis, tak sempat nak tembak, orang lain dah tembak. Kau tembaklah muka kau. Tembak je lagi kan. Aku tembak sama yang ni.